dah siap. Kita tinggal keringkan. Lepas tu cat clear. Set belah sini pun cantik. Okay, assalamualaikum. Hari ni kita nak cat ring. Dah siap. Kita tinggal keringkan. Lepas tu cat clear. Set belah sini pun cantik. Hitam. Okay, kita dah siap cat. Kali hitam. Lim depan, lim belakang. Kita dah siap cat. Alhamdulillah cantik. Okay, kita tunggu kering. Lepas tu kita cat clear dan done job hari ni. Cat dah kering, kita clear. Mr. Nazim lagi. Dia kilat eh? Dia bila dah kering, dia akan kilat. Sebab masa aku cat body, pakaian tu lah. Masa yang buat tu, mula dia macam ni. Lama-lama nanti dia akan, bila dia kering dia akan kilat. Ini cat yang kita pakai, Samurai Black. Lepas tu kita pakai Clear Samurai jenis ni. Ikut dia Clear kod dia. Dan yang ni kod black. Pakai 2 tin setengah. 2 tin lah, 2 tin. Satu tin ni, satu botol tak habis lagi. Tak buka lagi. Okey, dah kering. Kejap lagi kita buat pemasangan.